8分です。食べがりそうだろう。Ya, ini troka nih. Ya,
Dar unde pleacă de trezut, dar unde trezut? Da, da. Mă stai să mă am. Mă rog, nu. Da, de vară, de vară, că sunt. Hai, de vară, fătii tău. Păzvoară. Nenam es patrum kasar wala lang bale. Pek sa bali sa kama lang mo ko. Kada cheme bar ko sa kisi misi lang ako. O da patrum dora wala bale. Ay sa rara rekha tek. Kami si parti ko khalwa le chowe parti ko sanga chowe sa tek. Lekat. Parti ko chowe kami sa chowe kana. Aw. Sa tek ko sa. Rape ko tek. Lekat da karo di patrum wala kamra kita na kana sa bar wala pe puro wala bando na wala sa bando. Ada mas kino presen chowe da chance. Black pressure high. Mas ay yo chowe li sa chowe wala ra. Bolo pa chowe. Nariya sa rara sa. Kalau kau spinzer mana kita nak? Nampak macam mana spinzer? Kita mau jual terus. Jadi kita lagi sahaja. Di pasar tisu. Nak kau tunjuk raja. Hello. Ida kau ramai ya? Ida sih nak ramai kau ni rumi. Di sini. Da di sini ni. Ni larin. Kau ni ramai ni. Hah? Dah di keluar ni. Nah, kalau punya sekarang kami juga ada cuma. Bel bel bel, dah usah kasih. Saya usah je, saya dah lapan ni dah mula kecakap. Aye, kita terus dia rong. Pas kapu, dah usah. Dah balas nak. Dia buat tu murah. Nak kasih. Usah juga terus. Kasih kasih ni. Kasih. Kasih apa kasih? Dah ada mulai kalah kan? Nah, usah masa pun sih. Nah, nah. Dah siapa bandar dah kata si? Ha? Tak salah tak? Nak dah masa ni? Dah susah ni. Dah ikan ni, anda masak hari siapa ni? Setelah dia masalah. Ibu masalah apa ni? Sila berdati. Mata ni, dia cakap si jalan dah, kira-kira. Nak kena kawa pas dah kawa.
cena wala bang muji tadi sih kayak kan daun kosong tuh udah rotin gue ala dia dapat kiri si zara dalar tuh sama lo Ah, ¿dónde te chipas, baby? Son un bechatidad, ni vos, ¿no? ¿Te ha ido, ha? Sí. ¿A vos más?